Alia tu asyik datang lambat je dah tiga kali dah minggu ni. Kerja tak siap-siap lagi. Kita ni bukan main, kerja deadline tapi dia macam tak kisah saja. Hmm, aku dengar dia tu kawan baik lama bos. Sebab tu macam boleh lepas bagi macam tu tu. Hmm. Macam ni buat baik pun tak ke mana rasa macam tak dihargai dia. Encik Farid, berdasarkan laporan disiplin dan kehadiran, Alia telah melanggar peraturan syarikat secara berulang. Kami di Jabatan Sumber Manusia syorkan tindakan tata tertib. Yang dia betul. Saya dah kenal Alia lebih daripada 10 tahun. Saya yakin dia cuma tertekan dengan masalah keluarga dia. Kita bagi dia ruang sikit boleh? Saya faham. Tapi kita perlu berlaku adil. Pekerja lain pun perhatikan tindakan kita. Kalau kita bias, kita hancurkan integriti organisasi. Eh, hey, kau datang kerja pukul berapa hari ni? Dari pagi aku tak nampak kau. Tengah hari mana nampak pakai hidung? Alah, let Farid. Aku mula tadi. Mesti biasa lah kau ni. Kita kan dah lama kawan. Ya, yeah, aku tahu. Kita dah lama kawan. Tapi kau tak boleh Ish, nak. Ish, sen kau ni. Let boleh tak? Aku ni dah buat overtest minggu dah. Kau tak nampak pun. Agak pun tak. Tengok tu Adia. Relax je dah bagi tu. Kita yang ikut peraturan ni pula, perasaan ni pula Macam mana nak kekal semangat kalau keadilan tak ucap? Ya, sebab ni lah ramai pekerja berhenti bukan sebab um, kerja berat tapi bos pilih kasih. Betul. Aku rasa majikan kena peka. Kalau kita lindungi seseorang sebab kawan, kita sebenarnya sedang menjalimi orang yang patuh dan bekerja keras dalam syarikat ini. Betul. Tanggungjawab moral dan profesional perlulah seiring. Tak boleh lagunya hubungan peribadi sebagai alasan untuk tidak bertindak. Aku setuju sebab, sebab itu geti ni bukan sekadar untuk nak elaklah saja tapi yang penting kita kena buat keputusan yang benar walaupun orang tentang kita. Baiklah semua, saya telah buat penilaian semula, saya akui kesilapan saya sebagai bos orang dan saya minta maaf. Mulai hari ini, semua pekerja akan dinilai melalui prestasi korang dan disiplin korang, bukan hubungan peribadi. Sebagai langkah awal, kami akan memperkenalkan sistem laporan tanpa nama dan audit integriti dalaman setiap suku tahun. Kami harap keadaan ini dapat kembalikan semangat kerja dan kepercayaan kepada pemimpin. Etika, integriti, profesionalisme. Nilai-nilai ini bukan sekadar slogan tetapi asas dalam membina tempat kerja yang sihat. Lindungilah prinsip bukan hubungan, hanya keadilan mampu menjamin keharmonian dan kejayaan bersama. Berdasarkan video yang ditunjukkan, korupsi halus ni penting untuk dicegah Kerana korupsi halus uh, memberi impak yang uh, negatif terhadap sesetua organisasi Jadi bagi saya, uh, korupsi halus ni harus diberikan perhatian yang lebih lagi uh, Oleh setiap orang supaya tidak memberi impak yang lebih besar lagi terhadap individu ataupun negara uh, Pendapat saya tentang video ni, um, saya faham majikan memang Um, memang bertanggungjawab lah untuk um, bertanggungjawab untuk melindungi pekerja-pekerja daripada kesalahan-kesalahan dan menjadi tanggungjawab mereka lah kan tapi kalau perkara-perkara yang melibatkan personal macam contoh terlambat apa semua tu sepatutnya majikan kena um, mempertanggungjawabkan tu kepada pekerja itu sendiri bukan kepada orang, bukan kepada majikan itu sebab bagi saya um, setiap orang ada tanggungjawab masing-masing walaupun majikan perlu um, bertanggungjawab atas kesalahan-kesalahan tersebut tapi Uh, majikan sendiri perlu menanggung kesalahan-kesalahan mereka sendirilah jadi majikan perlulah berintegr berintegriti supaya um, mereka sedar kesalahan-kesalahan mereka dan juga um, mereka bertanggungjawab terhadap kesalahan-kesalahan mereka supaya mereka belajar daripada kesilapan yang sepatutnya